اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صلاة الله والسلام لمن أوحي القرآن. صلاة الله والسلام وآل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وآل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن. صلاة الله والسلام أوحي القرآن وآل بيته الكرام ذوي القرآن وآل بيته الكرام ذوي القرآن. صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن. صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن وآل بيته الكرام ذوي القرآن وآل بيته الكرام ذوي القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita bersyukur dan memuji Allah. Bersyukur kerana Allah memberi kita panduan hidup melalui kalimahnya, kalamnya dalam Al-Quran untuk menjadi panduan hidup kita di dunia, di kubur dan akhirat. Tanpa panduan ini kita sama seperti haiwan, orang kafir dan orang musyrik. Dengan panduan Quran sebagai panduan, kita dapat hidup dengan bahagia, sejahtera, aman. Tetapi kalam-kalam Allah di dalam Al-Quran ini tidak akan dapat kita faham tanpa mengenal ilmu kalimah Allah. Jadi kalimah menjadi ikatan, kalimah la ilaha illallah menjadi talian di antara kita dengan Allah. Sesudah kita dah ada talian, baru kita membaca kalam-kalam Allah. Talian itu amat penting. Tanpa talian, contohnya apa saja ada dalam WhatsApp kita, contoh Al-Quran, kita nak baca Al-Quran, mushaf, tak boleh baca sebab tidak ada connectivity, tidak ada line, talian kepada network. Maka network itu awalan, ba'dain, kemudian baru kita dapat buka apps Al-Quran, apa saja apps, beratus-ratus apps dan kita baca. So begitu juga untuk mengenal kalam-kalam Allah secara luaran dan dalaman, kita perlukan talian. Jadi tanpa talian ilmu la ilaha illallah, kita tidak akan dapat memahami, mengikuti, mentaati, menjadikan kalam-kalam Allah itu sebahagian dalam hidup kita, sebahagian darah daging kita. Jadi pentingnya kita ada talian ini. Talian ini dibawa oleh Nabi
mulia, junjungan besar, junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam ke atas baginda, keluarga baginda, cucu baginda, ahlul bait baginda, saudara-saudari baginda, keluarga baginda, sahabat baginda, dan semua tabi'in ila yaumuddin. Ketahuilah wahai ahli la ilaha illallah, betapa Allah kasih kalian, sebab kalian adalah tajalli kalimah Allah. Contoh umpama bunga. Bunga itu mentajallikan apa irada Allah tentang kecantikan, lambang keindahan, lambang warna dan warni yang Allah zahirkan di dalam bunga-bunga yang berwarna-warni. Begitulah ahli la ilaha illallah. Mereka bukan seperti daun, bunga lain. Daun banyak, bunga tak banyak. Dalam satu pokok tu banyak ribu-ribu daun, beberapa saja helai bunga. Begitu juga di dalam banyak-banyak Muslim, mukmin, ahli la ilaha illallah amat sedikit. Mereka itu adalah lambang kasih Allah, lambang kesayangan Allah, lambang kalimah Allah. Sama ada kalimah itu bermula dengan satu titik atau satu huruf, la ilaha illallah, ataupun sepenuhnya, mengikut kadar kita mengisi-isi di dalam diri kita dengan ilmu kalimah la ilaha illallah. Jadi kalian bergembiralah di dunia dan akhirat ni. Kalian adalah tajalli kalimah Allah. Tajalli. Kalian adalah tajalli, penjelmaan kasih Allah, sayang Allah, cinta Allah dan irada Allah. Allah ingin menjadikan kalian, kita ni, sebagai kalimah Allah yang bergerak di bumi ini. Allah ingin menjadikan ahli la ilallah harakatul a'zam, harakatul ulia, harakatul kubra, yang mempunyai maknawi yang sungguh hebat. Di mana mereka pergi membawa aura iman, syahadah. Ini kita kena faham. Jadi ahli la ilallah, ahli yang sangat disayangi, dikasihi oleh Allah, sehingga kita dapat cinta Allah Subhanahu wa taala. Ya, setelah kita menjadi ahli la ilaha illallah, Allah akan isi di dalam kita kalam-kalamnya. Setelah kita mempelajari kalimat la ilaha illallah, Allah akan mengisi kalam-kalamnya. Kalam-kalam Allah apabila diisi secara zahir Al-Quran ini segalanya adalah untuk Islam, syariat, Islam, fiqh, yang luarannya. Yang dalaman daripada kalam-kalam Allah itu adalah untuk dalaman kita. Luaran untuk luaran. Jadi apabila kita membaca Al-Quran, terjemahnya, tafsirnya, itu untuk luaran. Luaran adalah Islam, syariat, fiqh, tasawuf, apa-apalah yang berkaitan dengan luaran. Dalaman adalah untuk dalaman. Apa tu dalaman? Makna Al-Quran, takwil Al-Quran, tadabbur Al-Quran, semua tu dalaman. Tafakkur Al-Quran, dalaman. Mukjizat Al-Quran, dalaman. Tak nampak. Tu sebab orang tak berani berbicara tentang ilmu mukjizat Al-Quran. Tak berani. Takut. Tak ada ilmu. Allah tak isi dalam diri mereka mukjizat-mukjizat kalam-kalam Allah, huruf-huruf Al-Quran, lafaz-lafaz Al-Quran, kalam-kalam Al-Quran, kalimah-kalimah Al-Quran, ayat-ayat Quran. Allah tak nak isi. Sebab mereka tak ada talian. Jadi apps tu kosong. Ada tapi kosong. Tak dapat dibuka. Tak dapat curahannya tak ada. Ya, jadi ahli Al-Quran sahaja dapat menyampaikan mukjizat dalam setiap huruf. Jadi pada hari ini kita masih berbincang sambungan kepada mukjizat ke-96. 96 mukjizat 96 dari surah 96. Mulai dari sekarang
seluruh mukjizat mengikut surah. Kalau kita nak berbicara tentang mukjizat 96, kita kena rujuk surah 96. Jadi saya kembali kepada pembukaan satu lafaz, satu perkataan, iaitu ayat pertama setelah Bismillahirrahmanirrahim. Iqra, Iqra, Iqra. Baca, baca, baca. Subhanallah, kerana tak ada ilmu ini, kerana kita tidak kenal ilmu mujizat Al-Quran, kita telah merendahkan martabat Nabi. Kita merendahkan martabat Rasulullah. Kita kena bertaubat daripada dulu sampai saat ini. Kita merendahkan martabat Rasulullah. Kononnya kita celeh huruf, kita pandai huruf. Sahabat-sahabat Nabi semua buta huruf. Kononnya ramai sahabat Nabi tidak kenal Jawi, Rumi, Ibru, Ibrani. Tidak kenal. Jadi kita telah berdosa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, merendahkan martabat Nabi, menghina Nabi. Kamu, kita sama-sama dahulu berkata Nabi tak kenal huruf. Saya tak nak sebut nama tu. Kamu sebutlah kamu ni buta huruf. Kita ni buta huruf. Kita merendahkan Nabi, kita menghina Nabi. Haram kita menyebut lagi. Kalau nak sebut, ikut Al-Quran. Dikatakan Nabi itu ummi. Ummi itu apa? Ketua di antara kalangan-kalangan orang yang mengajar orang yang tak kenal, yang buta huruf kepada Al-Quran. Bukan benda lain. Benda lain duniawi tidak membawa manfaat. Contohnya, kita dari kecil sampai sekarang belajar alif bata, belajar ABC. Apa manfaat dia membawa kepada iman kalian, Islam kalian? Ya, kerana kalian pandai membaca. Orang-orang yang sahabat yang buta huruf dahulu tak pandai membaca. Islam mereka lebih ulia, Islam mereka lebih tinggi, Islam mereka lebih mulia, Islam mereka lebih berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Jaga-jaga, kita sebenarnya mau tak mau kita telah merendahkan martabat Nabi. Kita telah menghina Nabi. Kita telah merendahkan martabat kedudukan Nabi. Kita telah sebut huruf itu. Kita telah sebut perkataan itu. Wallahi, Allah memilih yang terbaik untuk Nabi. Allah beri yang terbaik untuk Nabi. Allah pilih yang terbaik, terindah, teristimewa untuk Nabi. Allah tidak mahu Nabi belajar ABC, alif bata. Sebab itu untuk ahli dunia, ahlul kitab, kerana mempelajari alif bata, mereka dapat duniawi. Dunia dan duniawi. Kerana mempelajari huruf alif bata, kerana mempelajari ABCD, dunia, manfaat dunia duniawi. Itu yang kita dapat selama ni. Dan satu manfaat iman tidak kita dapat, melainkan setelah mempelajari apa yang Allah mahu Nabi baca. Nabi, kau tak perlu belajar baca seperti ini. Orang kafir ni membaca, orang munafik membaca alif bata, orang kafir membaca alif bata, ahlul kitab membaca alif bata, musyrik membaca alif bata, muslim membaca alif bata. Tak, itu tidak penting pada saya. Yang penting kau wahai Nabiku, membaca apa yang aku irada, membaca benda yang akan membawa manfaat kepada iman, kepada takwa, kepada tauhid, kepada ihsan, kepada ikhlas, kepada tawakul, kepada keikhlasan, kepada syahadah. Membaca segala sesuatu di alam ini. Yang ini tak penting. Membaca huruf ni tak penting. Itu untuk orang duniawi. Untuk sampai kepada aku, baca apa aku yang perintahkan. Dan itu lebih kekal. Yang ini tidak kekal. Ini tak bawa manfaat. Jadi bandingkan dengan apa yang diperintahkan oleh Allah. Belajar segala ilmu huruf.
berapa banyak kitab kita belajar, kita baca, sedikit pun iman tidak akan berkesan pada kita. Sedikit pun buku-buku itu tidak membawa apa pun kesan pada iman kita, syahadah kita, la ilaha illallah kita. Contoh, buku tidak boleh muat kalimah syahadah tu. Sebab kalimah syahadah tu roh. Roh tak boleh diisi di dalam harfiah, huruf, ayat, kalimah. Tak boleh. Dia kena hidup dari orang yang telah hidup, dari hidup kepada kalbu yang hidup. Kalbu yang menerima, bukan kalbu yang tertutup. Itu kena faham. Itu betul-betul kita kena faham. Daripada kalbu yang hidup, ilmu yang hidup, amalan yang hidup, kepada kalbu yang menerima, kalbu yang hidup. Jadi Allah tidak pentingkan mempelajari huruf ni. Kita buta huruf kepada apa yang Nabi diperintahkan. Itu kita buta. Walhal kalau kita membaca apa yang Nabi membaca, setiap saat kita membaca. Setiap waktu kita membaca segala huruf-huruf Al-Quran yang termaktub di seluruh alam ni. Allahu Akbar. Setiap saat, setiap waktu kita membaca. Daripada seluruh huruf-huruf, apa ada huruf-huruf Al-Quran, semua ada. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Dalam seluruh, di luar, dalam, ada seluruh Al-Quran. Kalau kamu membaca dengan ilmu mukjizat Al-Quran, kalau kamu membaca dengan makna Al-Quran, ini kena faham. Jadi pertama beradab dulu kepada Nabi dan Allah, minta taubat. Ya Allah, tidak akan aku sebut dengan mulut ini perkataan yang tidak wajib aku sebut. Nabi lebih arif, Nabi lebih afdal, Nabi lebih indah, Nabi lebih mulia, Nabi lebih alim. Membaca seluruh alam ini, seluruh setiap zarah, zarah-zarah, harfan-harfan Nabi membaca. Dan bukan sahaja membawa perubahan kepada kaum musyrik, kafir, zalim, seluruh dunia ni. Barang siapa mempelajari ilmu mukjizat Al-Quran, membawa perubahan yang besar. Perubahan yang transformasi tidak boleh dijangkau. Itulah mukjizat Al-Quran. Setiap saat membaca, setiap waktu membaca apa yang tertera di alam ini. Itu yang Nabi baca, yang membawa manfaat. Yang kamu baca sampai sekarang, Islam kamu tak bertambah, taat kamu tidak bertambah, kebaktian tidak bertambah, sami'na tidak bertambah, kepatuhan tidak bertambah, iman tak bertambah, takwa tak bertambah, ihsan tidak membuka, syahadat tidak membuka, ikhlas tidak bertambah, makin merosot, ibadat tidak menjadi mutu, berkualiti. Inilah menjadi baca seperti keldai membaca. Keldai tak tahu membaca makna di dalam kitab tu. Itulah keldai. Walaupun dia memikul. Ini kenalilah bahawa bacaan Nabi mulia sallallahu alaihi wasallam bukan bacaan seperti kalian. Dan ilmu mukjizat ni wajib kita pelajari. Dan bila dah terbuka, tak perlu lagi nak susah-susah. Ilmu tu bila diisi, dia dah program. Setiap pandangan jadi bacaan. Setiap bacaan itulah Al-Quran. Al-Quran yang ada di seluruh alam ni. Al-Quran yang ada di dalam ni, ini alamul kubra, ini alamul sahir, yang semua ni kata awliya Allah, ini alam yang kecil, ini alam yang besar, dalam ni alam besar. 70 trilion tentera ada dalam satu tubuh badan manusia ni. Mana kamu besar? Satu negara pun tidak ada 70 trilion tentera. Kamu lebih hebat. Kamu tidak memberi dia membaca. Kamu tidak membaca di dalam ni. Jadi ada 19 peringkat pembacaan. Kalau sempurna, kita dengar je. Dengar, sami'na wa ata'na, 19 perkara dia akan hidup. Kita baru nak move dari satu ke satu. Pertama, adabnya sebelum mempelajari ilmu ni, bertaubat. Kalau aku pernah sebut 1000 kali, wallahi 1000 kali aku akan bertaubat. 10,000 kali, 10,000 kali aku akan bertaubat. Beradab pada Nabi. Jangan lagi sebut. Cakap engkau, saya buta huruf. Kita buta huruf. Umat Islam buta huruf. Ulama, alim ulama buta huruf. Ustaz buta huruf. Buta huruf, buta mata hati, buta huruf yang tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kalbu ini kerja dia membaca. Membaca syahadah. Membaca segala penyaksian. Tanpa kita sedar atau sedar.
Sedar atau tidak sedar, dia membaca dan membaca mengikut perintah Allah. Iqra'. Adab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat penting. Allah, kita telah merendahkan martabat Nabi yang sangat-sangat mulia. Nabi alim yang paling alim di dunia ni. Nabi arif yang paling arif dari segala manusia di dunia ni. Di bawah kuasa Allah. Allah Maha Alim, Nabi kita alim, Nabi kita arif. Tolong, tidak ada satu manusia berkumpul seluruh alam ni boleh tandingi satu zarah daripada ilmu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini penting dalam sinambungan kita mempelajari tentang ikrah ni, beradab dahulu. Beradab pada Allah, beradab pada Nabi. Rupanya kita ni yang betul-betul buta huruf, tidak layak. Ummi, ya Allah, kalau saya nak jelaskan pasal ummi ni dari beberapa dictionary dan kata-kata para ulama, satu, aulia Allah satu, ustaz-ustaz yang jahil, ummi pada mereka itulah orang yang buta huruf, tidak kenal, tak tahu membaca, tidak tahu. Nabi boleh baca apa yang kamu tak boleh baca. Nabi boleh baca setiap zarah. Nabi boleh baca seluruh alam ni. Nabi boleh baca seluruh insan, seluruh kalbu-kalbu manusia Nabi boleh baca. Kamu yang buta huruf, buta hati, buta mata hati kamu, Allah tidak pedulikan Nabi mempelajari alibata ni. Tak, itu tak apa, itu untuk duniawi. Nak cari duit, nak cari fulus, nak cari rial, dirham, kamu kena belajar dal, ra, ha, mim. Kamu kena cari dirham, dinar, kamu kena cari ilmu tu baru kamu boleh baca. Tidak, nanti kamu kena tipu. Nabi tak perlu. Pada Nabi, kaitan Nabi hanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, akhirat, ukhrawi, itu je. Duniawi kamu punya pasal. Aku tak perlu belajar ilmu tu. Nabi tidak mau, Allah tidak mau Nabi belajar ilmu tu. Sebab ilmu tu tidak membawa manfaat. Ilmu mempelajari huruf, kalam dengan tulisan, tak mau, tak membawa manfaat sedikit pun. Kita tahu kita ni siapa dari dulu saat sampai kita dapat ilmu ni. Ingat, ini satu amaran. Jangan sekali-kali beradab buruk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kita akan pelajar sambungannya apa yang disuruh baca. 19 perkara. Kemudian biismi rabbika. Sudah kita baca 19 perkara. Dalam zahir 19 perkara, batin 19 perkara. Wow. Kemudian baru bacalah dengan nama Rabbmu. Apakah nama Rabb? Jelas kita tidak tahu. Nama Rabb tu ada nama. Sebelum kau baca bismi rabbika, nama Rabb, ada satu nama lagi yang wajib engkau baca berkaitan dengan segala sesuatu. Ini ilmu. Sebab apabila kita diisi, dalaman kita ni akan mula membaca. Ilmu ni bukan untuk luaran, bukan untuk dihafal. Dengar, sami'na wa ata'na. Dengar, sami'na wa ata'na. Tidak ada soalan. Sebab ini ilmu Allah, ilmu yang sangat ketinggi, keyakinan dia sangat tinggi. Tidak ada ragu-ragu. Benda ni tak ada ragu-ragu. Kalau kamu nak hafal dan membaca, 1000 tahun kamu tak boleh hafal dan membaca ilmu ni. Dia dalaman. Bismi rabbikal ladzi alaq. Itu satu soalan yang lebih mendalam lah. Kita buka dulu ni ikrah ni ya. Jadi betapa pentingnya kita bertaubat, mohon ampun dan maaf pada Allah. Tidak lagi kita akan tegur orang yang sebut, dia tak akan tolak. Dia tak akan tolak. Dia tak akan kata dia yang celik huruf, dia yang pandai huruf. Dia tak akan cakap kalau kita dah tegur. Wallahi, kamu tak tegur, kamu berbiadab pada Allah, berbiadab kepada Rasulullah. Allah akan tanya, kamu wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kamu telah diberi ilmu, kamu tidak mempertahankan nabiku. Kamu tidak mempertahankan aku, adab kepada nabiku. Allah akan soal. Jadi secara lembut atau keras, tegas kena tegur. Kenapa? Sebab dua tangan ni, tangan Abu Lahab, tangannya Abu Jahal, dua diri yang ada dalam diri kita ni,
Itu yang Allah jelmakan. Allah jelmakan diri yang ada di dalam diri manusia tu. Allah jelmakan Abu Jahal dan Abu Lahab. Di zaman Nabi Allah Ibrahim, Namrud dijelmakan. Di zaman Nabi Allah Musa, Fir'aun dijelmakan. Fir'aun yang ada dalam diri, Namrud yang ada dalam diri. Kena tahu kisah Namrud ni apa? Kisah Fir'aun ni apa? Dia kata, akulah Rabb yang paling a'la, paling tertinggi. Namrud pula, aku nak buat tiang, nak pergi lestik Allah, nak pergi panah Allah, keluar darah. Dia kata, dah Allah, aku dah habiskan. Awalam yarau annal insana, tidakkah kamu, awalam yarau al-insana anna khalaqnakum min nutfatin fa iza huwa asimun mubin. Surah Yasin. Baca pandai. Tidakkah kamu melihat diri manusia ni menjadi musuh yang nyata? Setelah kami cipta dia daripada air mani, kami bangunkan dia, kami bina dia, wujudkan dia, besarkan dia, jaga dia, pelihara dia setiap detik. Kemudian dia jadi musuh, hasimun mubin. Alam yarul insana anna khalaqnahum, tidakkah manusia melihat dirinya setelah dicipta, dijaga, dipelihara, disentiasa dijaga, dia menjadi musuh yang nyata kepada kami. Musuh yang nyata. Nafs ni menjadi musuh yang nyata. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala, surah Yasin Allah sebut, Allah nak menjelmakan Fir'aun dalam diri, Allah wujudkan Fir'aun. Allah dah tahu dia tak baik. Kenapa Allah buat? Mi goreng saya masak, tak sedap. Kenapa saya bagi makan dekat semua tamu? Tak boleh. Allah dah tahu Fir'aun tu tak baik. Kenapa cipta dia? Berapa beribu anak-anak disembelih, dibunuh. Nabi Musa AS tak dapat dibunuh. Rancangan Allah. Berapa banyak orang dibunuh oleh Namrud. Kenapa cipta? Tak. Itu jelmaan manusia. Apabila dia dah keluar, dia dah zahir, dia dikhatamkan, masa Namrud dah kurang daripada diri kita. Fir'aun dah. Jadi semuanya ada maknawi. Mukjizat Al-Quran ni sungguh mengandungi maknawi. Makna yang sangat besar. Itu kena faham. Jadi di zaman Nabi sampai kiamat, Abu Lahab. Apa kerja Abu Lahab, Abu Jahal? Menyembunyikan syahadah Rasulullah. Syahadah Rasulullah ada di dalam. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Tapi kamu terhijab kerana ada Abu Jahal. Diri Abu Jahal dalam diri Abu Lahab. Itu kena baca. Iqra. Kena baca tu. Kalau tidak, kamu tak akan dapat syahadah Rasulullah. Baik di dunia dan akhirat. Jadi kamu kena baca dulu syahadah syahidan. Guru mursyid yang membawa syahadah, kamu baca. Macam mana nak baca guru mursyid? Itu satu ilmu, kita akan belajar. Sekarang kena tahu, saya kena baca. Kenapa? Kerana guru mursyidku ahlullah, ahlul Quran, keluarga Allah, kalimah Allah yang tajalli, kalimah Quran tu. Aku kena baca. Supaya aku membaca mereka seolah-olah membaca Al-Quran. So ikrah, balik pada ikrah. Jadi alhamdulillah, semoga Allah mencurah-curahkan lagi lautan-lautan ilmu. Kalau kita ada siri-siri seperti ini, Allah curah. Bertambahnya ilmu, bertambah kemuliaan. Kurangnya ilmu, bertambah kehinaan. Kurangnya ilmu, bertambah kejahilan, kezaliman, kehinaan, kebinasaan, kehancuran. Bertambahnya ilmu, jadi mulia. Dulu kau menganggurlah, RM1 pun tak ada dalam poket. Bapa mak halau je, jangan duduk rumah, pergi carilah makan. Sampai mati kami nak cari kau duduk rumah. Dia bagi kau rezeki, pergi cari. Bila dapat kerja, mulia. Dapat 1-2 ribu gaji. Lebih mulia dari menganggur dahulu. Dapat gaji tinggi, lebih mulia. Kerana ilmu, pergi mencari ilmu, menjadikan seorang tu mulia dunia dan akhirat. Ini ilmu Allah menjadikan semulia-mulia insan di dunia ini. Jadi kita mengisi ilmu mukjizat Al-Quran, satu transformasi yang sangat agung. InsyaAllah cukup dengan ni. Bila ada masa dan waktu dan kesempatan, bila ada kru, kita akan buat ya, dengan apa yang Allah izinkan, dengan kudratnya syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salatullahi wassalam
على من أوحي القرآن صلاة على من أوحي القرآن وآل بيته الكرام ذوي القرآن وآل بيته الكرام ذوي القرآن. Today we opened up a little bit more about the Mu'jizat number 96 of Surah 96, and the first word, Iqra, read. So we were from the beginning towards this day, without knowing the knowledge of the miracle of Al-Quran, we were calling Rasulullah Astaghfirullah al-Azim. Many people are illiterate, never ever say that word to Nabi sallallahu alaihi wasallam. You can call Ummi because it's mentioned in Al-Quran, but the Ummi mentioned by Allah is totally different connotation, different meaning, different, completely different, a world of difference between Ummi and what you call illiterate. One who doesn't read and write, not at all. You have to understand the difference between Rasul sallallahu alaihi wasallam and the illiterate people of the world. Allah doesn't need Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to read the knowledge, the letters of this dunyawi, because that benefits your dunyawi. Alif Bata ABC benefits your dunyawi. We learn Alif Bata ABC, we read Quran and all the books that's available in the world. Not even a molecule, an atom of iman increased. Not at all. True or not? True or not? Yes. Everybody agrees that. Everybody agrees. Not even an atom, a particle, a molecule of iman increases. Not at all. Not at all. Never and ever. But if you read, if you know the knowledge of miracle of Al-Quran, it brings a lot towards your iman, taqwa, tawheed, ihsan, ikhlas, tawakkul, shahada, your connectivity to Allah and Rasul sallallahu alaihi wasallam. This is what Allah emphasizes about the matter to read. The instruction, the command of Allah to read is to read the way Rasul sallallahu alaihi wasallam read. That's the sunnah we all must follow. You have no escape. You cannot say no. Any alternative? No alternative. Any second alternative, second path to follow? No. You have to follow the sunnah of Rasul sallallahu alaihi wasallam, reading everything around this world without letters, without words, without verses. No. You can't see the harf, you cannot see the kalam, you cannot see the words. But read without this. It's possible, 100% possible. Because the knowledge has not been opened up in English yet. Next time we will open up in detail, precisely, so that you will understand when you eat, what to read when you eat, what to read in your food, what to read in every aspect of the living things and non-living things, what to read when you see the sun, what to read when you see the moon, what to read when you see the fan, what to read when you see someone standing, what to read when someone sit. When someone is sitting, what to read? From ayat of Al-Quran, from mu'jizat of Al-Quran. When someone walks, when someone sleeps, when someone lies down, when you see the car, what to read? That's the real reading. That's the real read. Iqra. That brings effect to your iman. That brings effect to your zikr. Zikrullah. That brings impact, power to your shahada. This is what Allah wants. Because shahada is the key to paradise. Paradise in your heart. Forget about the paradise in the akhirah. Now you need the key to open up your paradise inside you. You need the key now. Now. So you have to read. Read the way the Prophet did. The Siddiqin read. The Shuhada read. Salihin not yet. Because they have not reached to the level of the knowledge to read the whole alam. They still have to go to the position of Salihin, to Shuhada to Siddiqin to Warathatul Anbiya.
than reading the way the Prophet ﷺ read. Not enough reading the way how Allah reads. How Allah read. Allah need your alif lam ba, alif ba ta to read. Astaghfirullah. That reading is for you, for the children, for the human beings. Allah don't need this. It's for you. Allah has different oceans of letters that Allah have created to be read. So this is very important. Inshallah, we'll open up a separate exclusive knowledge about the Iqra in English in the Institute Al-Furqan, International Al-Furqan Institute, Belgium, UK and US based one. Today is just a basic understanding of the continuity of the word Iqra, so that the knowledge keep continuously flowing. If the water doesn't flow, it stagnates, it will create mosses. It will become dirty, smelly, and no benefits to others. But if it flows, all the stones become clear. Stones, water flows, everybody gets water, everybody gets cooling, cleaned up. The rivers are cleaned up, get the water, they can wash. So that's important. The knowledge has to always overflow. It must flow into the hearts of the mu'min who are willing to receive. Not all Muslims are willing to receive this knowledge because their hearts are blocked. Allah blocked their hearts. But mu'min, their hearts are open. They are willing to take this knowledge into them because it will bring a great transformation. A transformation of iman. A transformation of honor. You become honorable. The more knowledge you learn about ilmu mu'jizat al-Quran, you become honorable in the presence of Allah. You become more lovable. You become more pleased to Allah radiyallahu anhum wa radu anhum. So that's the important benefits that you will learn when you learn the ilmu mu'jizat of al-Quran. Ameen. Wa sallallahu ala khairi halki Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabi ajmain. Wa alihi wa sahbihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kalian nak dapat talian Quran, salawat tu jangan tinggal. Nak sebut pun tahu. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Quran. Salatullahi wassalam wa ali baitihil kiram bi zizawil Quran wa ali baitihil kiram bi zizawil Quran. Sangat penting. Bila you sedih, you dengar lagu ni. Bila you gembira, you dengar lagu ni. Bila hari raya, dengar lagu ni. Beza. Jadi penting selawat tu akan membawa kita kepada frekuensi yang tepat. Kalau nak dengar radio Mekah, buka Mekah, Madinah. Nak dengar lagu IKIM 91.5. So masing-masing ada tunage dia. Kita kena hafal kalau kita nak dapat barakah daripada ilmu mukjizat Al-Quran. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Quran. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Quran wa ali baitihil kiram bil Quran wa ali baitihil kiram wa sahbi bil Quran. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Quran. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Quran wa ali baitihil kiram wa ali baitihil kiram zizawil Quran. Allahumma arhamna bil Quran
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن. صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه